Hello, assalamualaikum dan hello guys. Hari ini kita akan bermain game lain daripada yang lain ya. Ni game bukan game yang korang, kita bukan main Roblox dah. Eh kita Virtual Bang Dirot 2. So hari ni aku bermain game Virtual Chat macam VR chat tapi dalam mobile phone. So let's go. FBI, open up! Kapel dengan saya. Sudahlah nama kau tu. Kau nak impan nama? Kau. Pisang ni masalah, Dok. Pisang, kenapa kau jadi pisang? Nani? Benda semalam saya ni mau kambing. What the fuck? What the fuck was that? Oh my wah. Tadi smart jadi pisang kena palau macam ni. Okay, aku masuk run. Naruto. Tada, Masuk kelas. Cikgu, bila nak belajar cikgu? Siapa di dalam kelas tu? Contoh ni. I'm stuck right now. Kepala tersangkut.